Okey, bismillahirrahmanirrahim. Duit kunyit ni rasa dah banyak betul lah minum. Minum ni sebab sakit otot, yang paling best sekali gaut lah, gaut. Gaut. Nah, jadi kalau gaut ni memang sangat sedap lah. Sangat membantu lah. Dan apa ni, kalau sakit otot, orang rumah kan, lengoh-lengoh, kalau yang ni memang sedap. Dan rasa dia, kalau dengar kunyit memang tak nak minum. Siapa nak minum kunyit? Tapi kalau nak minum ni, orang sedap. Kalau 10, nak bagi 10 kan bangga sangat. Bagi 9 lah. 9 ke 10 lah. Ni nak try pula 5 apa ni? 5 kasturi lah. Ni nak try. Nanti kalau 5 kasturi ni, apa ni? Apa perubahan dekat nanti kita bagi tahu. Kita belum try lagi ni. InsyaAllah. Okay, baik. Okay, balik. Okay, terima kasih. Terima kasih. Dia kunyit.